Ki nahin jati. Okay, teruskan share. Teruskan share. Hari ni kita nak view 1K. Boleh tak? Boleh tak hari ni? Hari ni free, percuma, ditajik oleh DRMZ. Ah. Ha, so tak perlu bayar tau hari ni. Salam Wan Nadia. Waalaikumsalam Bonda. Bonda sihat ke? Hai Nina, Lina. Assalamualaikum. Hai, waalaikumsalam. Okay. Kenapa? YouTube tak apa, Linda. Tengok sini lah. Okay, okay. Okay, so banyak sangat kan dekat sini kan? Tengok sini je. Okay, hari ni nanti Nadia akan ceritakan apa produk tajaan kita hari ini. Salam Nadia dan Wan tadi, hulu kelang hujan. Ya, betul. Hujan lebat kan? Hujan lebat sangat. Hai Kak Nadia sayang. Hai. Alah sayang bucuk-bucuk. Natasha. Okay, so jangan lupa teruskan share dulu. Share dulu sebelum kita start nyanyi, okay? Stop je nak. Okey. Pening pun hujan baru je. Salam, salam. Sekejap Nadia, Nadia tengah apa ni nak share dengan owner. Owner tak boleh buka pula. Ha? Huh? Dia suruh share link tapi Nadia tak boleh nak share link dia. Okey, sekejap Sekejap. Mungkin akan berhenti sekejap je. Tak apa. So slow. Okey, macam mana ejen-ejen di RMZ boleh masuk tak? Boleh masuk. Boleh masuk tak? Waalaikumsalam. Tak nak share ke? Hah? Tak boleh dah. Sebabnya Nadia menggunakan handphone yang sama, so Nadia tak boleh nak share. Oh. Okay. So ada tak ejen-ejen di RMZ? Okay, dah masuk dah tu? Puan Jamila Ibrahim. Okay, so mana-mana ejen-ejen di RMZ minta tolong, Nadia minta tolong sangat, tolong share kan. Sebab Nadia tak boleh nak share kan. Tak boleh nak share kan link ni. Sebabnya Nadia pakai handphone yang sama dengan dengan owner di RMZ. Minta maaf sangat. Boleh minta tolong share kan ya. Okay. So hari ni live di Lahanaris. Hari ni ditaja oleh di RMZ. A plus chewable tablets. Okay, so memang Nadia dah makan selama seminggu bersama dengan Abah Wan. Hari-hari Nadia akan makan 2 biji. So memang Nadia rasa sangat membantu untuk Nadia lebih cergas sebab minggu ni Nadia agak busy. Dan ia sangat membantu Nadia, okay. So hari ni Nadia nak share dengan anda kebaikan di RMZ. Rasa macam coklat. Ya, rasa dia sedap. Memang sedap rasa dia. Okey, tak apa. Kejap lagi kita makan, okey? Okey, nah. Abang pegang satu. Tapi ni tak buka lagi. Abang terus buka, abang. Sebab yang ni banyak lagi. Nadia dah tinggal separuh dah. Itu tinggal sikit lah. Tinggal sikit sebab kita makan, ya?
Okay, so tak apa. Sebelum tu anda share dulu. Pagi-pagi share. Makan lah. Abang pula. Korang-korang share dulu. Lepas tu janganlah buka dulu. Buka dulu. Ni buka yang ni. Ni baru. Abang baru buka. Abang pengen satu. Letak sana. Kinda makan satu. Kanda makan satu. Okay. So sebelum tu kita start nyanyi dulu. Boleh? Dia baru macam ni. Coklat dulu. Kokon. Ya, sebab campuran dia sangat best. Nanti Nadia share dengan anda. Memang sedap. Nadia hari-hari makan. Tahu tak? Anda selalu beli yang coklat yang yang macam duit tu kan. Tapi dia ada warna-warna tu. Coklat pun. Dia ada susu. Vanilla. Betul. Tapi tu, macam tu rasa. Tapi tu tak bagus. Ni bagus. Ya, ini bagus. Dia untuk minda. Contoh ni Nadia rasa dia ni kalau kanak-kanak ni memang suka. Nadia rasa boleh makan beberapa hari boleh makan, tapi the limit dua biji je satu hari. Malam ni kalau anda tak stay sini rugi lah. Rugi. Sebab lagu-lagu yang kita ada lagu-lagu yang best lagu rancak. Okey. Jom. Banyak ke lagu rancak kita juga. Start dulu dengan lagu apa abang? Okey, kita start lagu yang sama boleh abang? Ya, yang sama. Haa. Boleh. Jangan minta. Ya, orang mintalah. Lagu ni famous. Jangan kecam tau. Okay, tak apa, tak ada masalah pun sebenarnya. Okay, jangan teruskan share dulu. Boleh tak sahabat-sahabat Nadia yang disayangi? Share-share dulu. Okay, bantu kita malam ni. Hari ni live free je, tak perlu bayar pun. Tak ada sound ke? Ada. Tak ada sound. YouTube. Cuba buka YouTube. Okey. Sekejap ni. Ada sound. Tak apa, ada tak ada sound. Ada. Okey. Tak apa, kita try lagu ni dulu. Lagu slow tu kan. Pembukaan. Okey, kita nyanyi lagu slow dulu supaya anda ni. Lagu ni jangan follow. Main. Jangan lupa follow dulu, share dulu. Tag. Tag dulu. Zaidah Ida, boleh kalau nak booking untuk wedding pun tak ada masalah, nanti PM Nadia, okey? PM Nadia lepas ni. InsyaAllah. Nanti Nadia akan jawab, okey? Okey. So ni lagu favorite semua. Nadia rasa semua suka lagu ni. Dan lagu ni Nadia tujukan untuk anda. Bye.
Sebuah lagu daripada filem Je Pul Pul Kile dinyanyikan oleh Lata Mangeshkar dan lagu ini sangat-sangatlah sinonim dengan rakyat Malaysia pada Nadia. Sebabnya setiap kali Nadia show, Nadia akan nyanyi lagu ni sebagai pembukaan dan mereka sangat suka. Ada setengah tu 2-3 kali suruh Nadia nyanyi lagu ni. Ha, berasap hari ini sana. Terima kasih. Okey. Thank you. Baiklah. Ha. So untuk hari ini live kita ditaja oleh DRMZ Realize Your Dreams. Ha. So hari ini kita ditaja oleh DRMZ A+. Nampak tak ni? Okey, mana yang berada di YouTube mungkin nanti abang boleh zoom, boleh nampak sikit. Ha. So ini adalah apa ni? A+ chewable tablet campuran madu dan juga delima. Okey, so banyak kebaikannya sebenarnya. Okay. Ha? Ha, okey. Tak pusing. Alamak, skrin tak pusing. Ha, kejap kita pusing. Dia sebab remote ni dia kena pakai skrin. Tap. Nampak. Ha, nampak Nadia dah ikut dah. Dengan remote ni saja boleh kontrol Nadia. Banyak. Dia nak kontrol kita pula ya. Ha, okey, tunjuk dia. Okey. Ni. Okey, ni dia. Pastikan original. Ni A+ nampak ke parut kita. Okey. Nampak muka tu. Okey. So kalau anda nak tahu DRMZ tablet A+ ni, dia adalah tablet minda formulasi daripada pakar, okey. So dia adalah boleh dijadikan sebagai makanan tambahan anak anda ataupun sebagai makanan tambahan untuk anda juga. Okey, yeah. So A+ ni memang sedap, Nadia dah makan dan fungsi-fungsinya adalah untuk meningkatkan imuniti dalam badan, meningkatkan fungsi neurotransmitter, sangat baik untuk jantung dan otak dan juga meningkatkan fokus dan juga daya ingatan. So untuk kita yang dah berumur ni kadang-kadang kan ya, untuk kita yang dah berumur ni penting juga sebenarnya untuk makan satu suplemen macam A+ ni sebab abang duk berasap pula kat situ. Okey, so yang ini memang memang sangat bagus sebabnya kalau anda yang yang sangat busy kan, banyak benda nak fikir apa ni, so dia ni sangat sesuai. Dia macam inilah menguatkan kita punya ingatan. Dan juga meningkatkan imuniti badan, itu yang macam anda paling suka. Saya nak kena makan sebab nak buat lagu kadang-kadang nak kena ingat ni, betul. Ha, okey. Bangun pagi tu makan ya satu. Betul, boleh makan bangun pagi tu kalau Nadia makan 2 biji terus bang. Sebab rasa dia sedap. Ha, so boleh makan dia coklat. Maksimum 2 biji je satu hari. Ha, nampak tu, dia ambil pada bila-bila masa. Tak kisah nak makan pagi ke, tengah hari ke, malam ke, tak ada masalah. Tapi memang seriously memang dia cakap memang sedap. Okey, cuba abang akan makan. Dia ada madu dia ada, lepas tu delima kan, buah delima, kurma. Banyaklah campuran dia memang ni kira macam makanan ni makanan yang atau sunnah kan. Betul. Banyak makanan sunnah. Ya betul. Ada durian Belanda pun ada dalam ni. Yang penting dia ada madu. Ha, dan juga delima. Sebab dia makan mesti kalau, rasa kurma. Kalau kita nak makan madu pun macam kadang-kadang makan madu saja kan manis kan. So kalau macam chewable macam ni dia sangat mudah dan kita just boleh masuk je dalam mulut. Nah. Jap. Makan tu.
So dalam dia tak. Tablet dia macam ni. Zoom sikit ha. Tablet dia. Coklat. Memang sedap rasa coklat. Okey, makan dulu. So kalau anda ingin dapatkan DRMZ ni, alah kita dah makan dulu, nanti kejap lagi tak boleh makan. Boleh, tak ada masalah. So mana-mana yang berminat, dekat bawah komen ni ramai sangat ejen anda boleh dapatkan. So diorang diorang akan hantar terus depan rumah anda. Okey, yang berada di seluruh Malaysia jangan risau. Okey, boleh dapatkan. Daripada Johor ada, KL confirm ramai kan. Terengganu. Singapura ada. Ya. Yeah. Oh, okey. Okey, jom kita teruskan nyanyi. Nanti kata kita banyak bebel pula bang. Jom, kita teruskan. Lagu apa ni? Tapi mulut penuh eh. Tu mari sama ni. So dia senang je makan, dia chewable je. Okey? Dah. Buah kurma. Rasa macam kurma dan coklat. तू मेरे सामने मैं तेरे सामने तुझको देखूं के प्यार करूं ये कैसे हो गया तू मेरी हो गई कैसे मैं एतबार करूं तू मेरे सामने मैं तेरे सामने टूट के मैं चूर हो गई तेरी जिद से मजबूर हो गई टूट के मैं चूर हो गई तेरी जिद से मजबूर हो गई तेरा जादू चल गया ओ जादूगर टूट के मैं चूर हो गई तेरी जिद से मजबूर हो गई तू मेरे सामने मैं तेरे सामने तुझको देखूं के प्यार करूं ये कैसे हो गया तू मेरी हो गई कैसे मैं एतबार करूं तेरी जुल्फों से खेलूं क्या मैं तुझको बाहों में ले लूं क्या मैं तेरी जुल्फों से खेलूं क्या मैं तुझको बाहों में ले लूं क्या मैं दिल तो देते हैं आशिक सभी जान भी तुझको दे दूं क्या मैं बलिंग मरी मेरी आंखों से शराब मांग ली तेरा जादू चल गया ओ जादूगर टूट के मैं चूर हो गई तेरी जिद से मजबूर हो गई तू मेरे सामने मैं तेरे सामने तुझको देखूं के प्यार करूं ये कैसे हो गया तू मेरी हो गई कैसे मैं एतबार करूं
इस कहानी के सौ साल है, इस जवानी से सौ साल है, इस कहानी के सौ साल है, इस जवानी से सौ साल है, ये तेरे प्यार के चार पल जिंदगानी के सौ साल है। बार नहीं सौ बार कर ले, जी भर के तू मुझे प्यार कर ले। तेरा जादू चल गया ओ जादूगर, टूट गई टूट के मिचूर होगी, तेरी जिद से मजबूर हो गई। तू मेरे सामने मैं तेरे सामने, तुझको देखूं के प्यार करूं, ये कैसे हो गया, तू मेरी हो गई, कैसे मैं एतबार करूं। Akhirnya berjaya juga Abawa nyanyi lagu ni. Ha, lagu ni kita baru je praktis sebenarnya malam ni untuk anda. Okay. So inilah dia lagu daripada filem Dar, lakonan Shahrukh Khan, ya. Juhi Chawla dan Juhi juga Kajol. Hey. Salah. Aduh pula Kajol bukan. Siapa nama yang jadi power dia tu, lupa dah nama dia. Diol, Diol. Bukan Bobby Diol, bukan abang dia. Abang dia, abang Sunny Diol. Sunny Diol. Sunny Diol. Yes. Bukan Nissan Sunny. Okay. Baiklah, alhamdulillah ramai ejen-ejen A+ kalau anda nak dapatkan. Dapatkan hari kan ni, ejen kat sini kat banyak. Hari ni live kita. Pin kat situ. Live kita ditaja oleh A+. DRMZ A+. Okay. Dapat. So A+ ni memang sangat-sangat bagus untuk anak-anak kita dan juga ia sesuai juga untuk kita. Semua peringkat umur boleh makan. So memang sedap. Nadia dah Nadia hari-hari Nadia tak lupa makan sejak dia sampai. Dah seminggu dah. Dah seminggu lebih dah Nadia makan 2 biji. Kadang-kadang Nadia tak sedar Nadia dah makan lebih. Kadang-kadang 2 biji. Ha kan. So memang rasa dia sangat sedap. Dia chewable. Kita macam makan gula-gula. Tak ada masalah pun. Dan benda pula dah. Khasiat yang berada. Hasiat yang berada di dalam A+ ni memang sangat bagus dan dia memang sangat membantu. Yang paling Nadia suka sekali sebab ia menguatkan daya ingatan dan juga memberikan imuniti yang lebih pada badan kita. Sebab Nadia memang tak boleh kalau orang bersin depan Nadia ke, Nadia memang cepat dapat sesama. So alhamdulillah sejak makan ni Abang Wan duk bersin dengan Nadia. Nadia walaupun rasa macam sakit tekak tapi lepas tu dia okey. So dia akan makan A+ ni. So terima kasih, terima kasih. Abang pun dah tak ada kan. So terima kasih kepada RMZ yang sudi bagi kita try A+ ni. Dan memang dia sarankan, dia sarankan untuk anda memang belilah. Memang bukan cakap kosong, memang dia rasa memang dia sangat bagus sebab dia dah try. Sebab kita berdua dah try. Lagi-lagi kalau Abawan dia perlu makan benda ni. Dan Nadia pun sangat perlu juga makan benda ni sebab Nadia kena ingat nama patient apa semua kan. So dia macam membantu juga untuk Nadia. Sebab Nadia ni kena banyak ingat. Kerja sekarang Nadia memang kena banyak ingat. Nadia banyak lalu tak ingat. Kadang-kadang kan? Lagu pun kita nak kena ajar dah. Amboi, sedapnya bunyi dia. Lagu baru ni, Nadia baru belajar lagu ni. Okay. So lagu daripada filem. Lagu macam Tu Syahyar Hai. Tushayar Hai. Siapa pernah dengar lagu tu? Tushayar. Nada tak ingat lagi macam mana dia baru nyanyi sekali ya tadi. Dah dapat dah.
Aduh, lepas ni tak tahu dapat ke tak. Well, lagu dia best lah. Okay, so harga sebotol. Harga sebotol, kalau ikut dekat botol ni, harga dia RM59. Okay, harga RM59. Tapi order yang sebab ada yang ada tengok tadi, ada yang bagi promotion, dua ni RM100 je. Dua ni RM100 sahaja dan memang satu botol ni ada 50 biji ya sayang-sayang. Ada 50 biji. So kalau anda dapatkan memang anda memang tak akan rugi. Dan kalau ada anak tolonglah. Tolonglah try. Memang khas tolong bagi bagus untuk anak-anak makan. Sebab kadang-kadang nak belajar kadang kan. Betul, membantu. Sebab dalam ni makanan sunnah Nada rasa. Ada madu, sunnah. Ada delima, ada kurma. So Nadi rasa memang durian untuk anak-anak ada kismis. Kismis, ada durian Belanda. So untuk anak-anak makan memang bagus. Lagi-lagi sekarang ni anak-anak kan belajar apa banyak menggunakan komputer kan. Lepas tu sekarang dah start pergi sekolah pun Nadi rasa banyak yang diorang kena catch up kan. Kena catch up banyak. Jadi Nadi rasa A plus di RMZ ni memang sangat bagus untuk anak-anak anda. Sunnah ni kira macam bagus. Ya, yeah, betul. Yang Nabi suruh makan memang betul. Memang bagus lah. Dan tak ada masalah pun kalau orang macam kita nak makan. Orang dewasa boleh makan. Semua peringkat umur boleh makan. Macam buah kurma lah. Buah kurma kalau kita makan 7 biji Tapi ajwa punya kurma ajwa. Tapi nak beli bukan. Bukanlah murah. RM80. So orang yang half-half je. Boleh makan setiap hari kan. Tapi memang kalau kita makan 7 biji tu, dia jauh daripada sihir lah. Yalah, makanan sunnah kan. Makanan tapi sunnah. Tak apa, anda boleh dapatkan A plus di RMZ. A plus ni sebab dalam ni semua dah ada dah. So kita memang ramai ejen-ejen. So anda boleh dapatkan, anda tekan je link dekat mana-mana. Dekat komen ni anda tengok ramai yang ejen-ejen dia. So anda boleh dapatkan di seluruh Malaysia. Okay. Okey, jom abang kita nyanyi. Lagu apa pula abang kita nak nyanyi? Allah. Macam mana bang dia punya chorus bang? Nadia baru nyanyi tahu lagu ni. Nadia just tahu dia punya intro je. Okey. Hey. Best lagu ni, best. Layan enggak? So kalau salah jangan marah ya kawan-kawan. Sambil-sambil apa ni? Sambil-sambil kita nyanyi-nyanyi tu, okey? Boleh tengok ya. Joget. Ya, sebab apa banyak iklan sebab hari ni live kita ditaja, okey? So anda kena faham benda tu.
ada. Minta maaf, ada tak salah apa. Banyak-banyak baru pertama kali tak apa kan. Jangan marah tau. Susah minta nak maaf. Nyanyi lagu ni. Sebab nak dengar dia punya melodi tu. Bila dah dua kali nyanyi, tiga kali, insyaAllah boleh. Ya, ya Allah Akbar. Ha. Lagu apa tadi, Ma? Lagu apa tadi? Apa tadi nama tajuk dia? Lupa dah. Tumse Emil. Okay. Ada. Mana tadi? TikTok. Tadi tu. Waalaikumsalam. Okey. Ini dia TED lagi. Tadi tak praktis pun. Ha. Okey. So hari ni sementara abang praktis tu Nadia nak cerita sikitlah pasal DRMZ A+ ni. Okey, A+ ni adalah chewable tablet campuran madu dan juga delima.
Okay, so dalam ni memang bahan-bahan yang ada dalam ni memang sangat-sangat bagus. Dan dia adalah makanan sunnah. Dalam ni ada makanan sunnah banyak dalam ni. Ada madu, delima, kurma, habatus sauda, kismis, durang Belanda, coklat untuk menyedapkan lagi rasa dia, dan juga ginkgo biloba. Okay. So memang sangat sedap dan sesuai untuk semua peringkat umur bermula daripada 1 tahun dan ke atas. Okay, Nada dah makan, memang sangat sedap. Itu je yang dah boleh cakap, memang sangat sedap. Dan ia sangat-sangat membantu Nadia untuk lebih cerdas, lebih cergas. Dan ia meningkatkan imuniti badan Nadia dan juga meningkatkan daya ingatan. So macam Nadia, macam Abawan memang memang memerlukan makanan-makanan sihat dan juga makanan-makanan yang boleh meningkatkan daya ingatan. Sebab kami memang sangat-sangat menggunakan daya ingatan yang banyak macam tadi. Tadi tu lagu Nadia bangun tidur tadi, Abawan terus suruh Nadia nyanyi. So memang alhamdulillah dapat 90% dan 10% je yang salah kan. Okay. So mana-mana nak dapatkan, banyak dah boleh ada macam-macam promotion ada ni. Anda boleh dapatkan di ejen-ejen di seluruh Malaysia. Okay. Dan ia sangat sesuai untuk anak-anak ya. Anak-anak sangat sesuai. So jangan lupa dapatkan A+. Alright. Okay. Belum. Nadia tak tahu, Nadia tak tahu nak tolong abang lagu dia macam mana. Eh, boleh boleh. Okey, lagu ini di lagu ini. Ni dinyanyikan oleh Bala SP Bala Subramaniam. Satu alah satu filem tadi juga. Ya, yeah, sama satu filem. Lagu dia sedap best. Best. So Nadia cerita ni Nadia tak pernah tengok habis. Jadi sebab tu lagu-lagu dia pun macam tak familiar sangat dengan Nadia. Okey. Okey kawan-kawan semua, jangan lupa share. Jangan lupa share, tag lah rakan-rakan anda. Okey, jangan lupa follow Nadia. Hari ni kita ada percuma je live show hari ni. Ditaja oleh DRMZ A+. Okey. So nak harga istimewa boleh PM ni Kak Nur Ashikin. Boleh PM Nur Husna. Okey. Yang bawah ni Nadia ada tag kan, boleh WhatsApp, okey, ikhtiar untuk si manja anda. Ada nombor telefon so kan? Nadia akan Nadia akan tukar-tukar lah, Nadia pin-pinkan, okey, komen-komen. So anda boleh klik je di bawah tu mana-mana anda nak. Alright, yang ni yang ada di Johor, Nadia pinkan. Okey, greeting from Indonesia, hi, thank you. Okey, boleh hubungi Ustaz Azizul. Okey, bagi yang berminat untuk beli produk, okey. Okey. Go go go. Jangan lupa like, share dan juga like, dan juga follow, okey. Tag juga kawan-kawan anda. Jangan lupa, okey, nak harga istimewa boleh tag siapa ni? Zainur Akma, Umi Salma, apa khabar? Alhamdulillah sihat hari ni. Okey. Boleh abang? Tu nak ingat music, melodi. Alright. Okay. तुमसे मिलने की तमन्ना है प्यार का इरादा है और एक वादा है जानम तुमसे मिलने की तमन्ना है प्यार का इरादा है और एक वादा है जानम जो कभी हम मिले तो जमाना देखेगा अपना प्यार हो मेरे यार हो मेरे यार तुमसे मिलने की तमन्ना है प्यार का इरादा है और एक वादा है जानम
मैं शायर नहीं दीवाना नहीं, मैं आशिक नहीं परवाना नहीं। मैं शायर नहीं दीवाना नहीं, मैं आशिक नहीं परवाना नहीं। मिली जब से नजर तब से जाने जिगर, मिली जब से नजर तब से जाने जिगर। मैं तो दीवाना मैं हो गया दीवाना, अब जाने क्या हो जाने जाना। तुमसे मिलने की तमन्ना है, प्यार का इरादा है और एक वादा है जानम। तुमसे मिलने की तमन्ना है, प्यार का इरादा है और एक वादा है जानम। Thank you.
First time ni. Ha, first time eh abang nyanyi lagu dia ni. Lagu ni asal bukannya ni SP. SB nyanyi lagu ni. Ha, yalah. Ha. SP Balas. Suara besar. Dia besar sikit suara dah. Okey. Afif boleh buat lagu buat suara tu. Okey, terima kasih kepada semua yang menonton. Okey, upkan view kawan-kawan. Upkan view 1K, share lagi. Tag lagi. Okey, lagu video ni. Okey, hari ni free je, percuma je. Live hari ni ditaja oleh DRMZ A+. Okey, A+ ni sangat-sangat bagus untuk anak-anak anda. Okey, dan juga untuk anda. Seisi keluarga boleh makan A+ ni. So, jangan lupa dapatkan untuk anak-anak anda. Kan, nak bantu anak anda untuk lebih cergas, lebih cerdas dari segi minda dan juga badan. Okey, sebab ia meningkatkan imuniti badan juga dan juga meningkatkan daya ingatan. So sangat-sangat bagus. Jangan lupa dapatkan di ejen-ejen sah DRMZ. Dekat bawah ni macam-macam ada. Di mana-mana saja ada. Dekat Johor ada, Kuala Terengganu. Kat sini dah ada pin dia kan? Ya, Kuala Lumpur, Kuala Terengganu, Ipoh, merata seluruh Malaysia. Sabah, Sarawak pun ada. Share lagi bagi 1,000 tu. Share lagi. Sama-sama. Malam ni lagu tak sedap pun. Hang pandai apa ni? Hang pandai muzik Hindustan no? Menyanyi pun pandai. Tahniah. macam tu lah kita nak cari makan. Okay, sikit lagi nak 1,000. Naikkan view, 1K view malam ni. Tolonglah kita, bantulah kita orang Malaysia nak berkarya. Kan? Kami pun. Okay. Tadi ada kata yang sambut orang sambut Baling. Birthday. Orang Baling terbaik katanya. Jom klik sama-sama jom. Jom. Ha? Apa bang? Klik. Klik. Orang Baling cakap klik. Tak boleh klik lagi bang. Nadia pun orang Baling juga. Tak, kita tak. Bukan. Nadia bukan. Orang Baling. Kan kita orang KL. Nadia tahu tak? Ayam Baling tak makan padi. Ayam Baling makan apa? Ayam Baling tak makan padi. Padi makan apa? Ha? Padi makan apa? Tak faham lagi ayat tu. Ha? Ayam di Baling tak makan padi. Kau tak makan padi, makan apa? Ayam di Baling tak makan padi. Betul tak? Betul tak? Kena. Jahatlah dia ni. Suka tau. Boleh tagi. Lari lah, katanya, kan? Baik. Silakan. Memang kita nak share banyak-banyak. Dah turun dah view. Naikkan view. Hari ni 1K kita nak, okay? Sebab hari ni anda dapat percuma je dengar live hari ni. Okay? Ni pun lagu yang baru praktis tadi. Hari ini semua nyanyi lagu yang kita main, baru main praktis lah. Je ni. Kita belasah aja. Jadi tapi tak apa, orang kata sambil tu sambil praktis kan. Nak mengingatkan lagu banyak lah tu. Ingat. Banyak lagu. Dia larilah jawapan dia. Dia larilah kan jawapan dia. Jangan lupa. Siapa yang nak beli A+ tu, bolehlah. Ya, jangan lupa dapatkan. Bantu anak-anak anda. Bantu anak-anak anda untuk sebab lebih cerdas dan cerdas. Okay? Saya ulang lagi. Dia makanan sunnah. Betul. Makanan sunnah ni memang berkhasiat lah. Kalau kita makan tu. Ya, betul. Yang penting dia meningkatkan imuniti badan. Meningkatkan daya ingatan. Cerkas, meningkatkan cerkas, fungsi neurotransmitter. Dan sangat baik untuk jantung bangun, dan otak. Bangun lewat dah sekarang ni. Alhamdulillah bangun awal juga. Kan? Lagi satu, bila kita makan, bila kita bangun tu, kita rasa cergas tau. Bukan macam selalu kalau bangun, memang Allah lemaunya, penat. Padahal sebab kita satu hari memang sangat busy dengan kerja. Malam kadang-kadang tidur lewat macam hari ni kan. Memang kita tidur lewat. So kita memang aktif. Jadi disebabkan itulah.
Puan Zaida Ida, Ida, awak nak lagu apa ya? Kita kita tak perasan komen awak. Awak nak lagu apa? Ha, okey. Kalau boleh kita nyanyi, kita nyanyikan. Hari ni birthday awak ya? Dah, tak patah try lah tengok. Tadi Nadia kan, ni dia pula. Sorry, sorry. Lagu tu tak matang, dah pandai lagu ni. Ni music ni maknanya, ni walaupun spoil. Walaupun Nadia tak pernah nyanyi, dia tak pernah nyanyi lagu ni. Dia tak pernah tengok je. Sebab lagu dia senang kan. Ni, nak baca ni. Tangannya berurat-urat. Nampak ni, nampak. Ha, selalunya bila abang-abang buat cacing-cacing ni, Nadia tidur. Ini nama cacing. Kalau tak buat ni, saya tak ni saya tak ingat intro dia tu. Abang-abang buat cacing-cacing ni, confirm Nadia tidur. Beratus lagu nak ingat. Teruk kau. Ha, pak. Ha, boleh, boleh main tu lalu. Dia letak je. Not okay. Ni, ini bagi skor kan, not lah. Kalau dekat satu dunia boleh baca ni. Ke Mak Saleh ke, India ke, Nepal ke, itu mana. Yang boleh baca ni, boleh semua boleh baca. Saya tulis ni. Ya. Yeah. Satu dunia. Okay, okay, jom. Tangan macam ni. Ha, menari sikit. दिलबर तुझे मिलने को कब से तमें बेकरार अब जाके आया मेरे बेचैनी दिल को करार best-best untuk anda, okey? Terima kasih.
terhibur, teruskan share, teruskan tag rakan-rakan anda, teruskan follow, okey? Boleh bersantai-santai bersama kami malam ni. Hai ditaja oleh DRM Jack A+. Okey? गजल है तू मेरा तराना, आ तेरी दातनों पे लिख दूँ दिल का फसाना। देखा है पहली बार साजन की आंखों में प्यार, देखा है पहली बार जानम की आंखों में प्यार, अब जाके आया मेरे बेचैने दिल को करा। दिल पर तुझे मिलने को अब से दिल में बेकरार, अब जाके आया मेरे बेचैने दिल को करा। देखा है पहली बार साजन की आंखों में प्यार। Daripada ya, yeah, terima kasih. Baca sikit pun daripada YouTube tu. Ha. Okay. Acha hai. Bestlah. Hello, hello Naimish Dibat. Ini ha. Orang Serian Sarawak yang hadir. Ha, hello. Bye-bye. Bye-bye. Kita kena pakai spek lah, kita tak nampak. Hai Fatin Fauzi. Assalamualaikum. Salam. Daripada di mana tadi? Nurkiah. Okey, Nelly kata Nelly. Selamat malam. Apa khabar? Khabar baik. Ha? Sedap selalu, bye-bye. Sedap selalu. Oh. Sedap, sihat selalu. Sihat selalu. Sihat selalu. Apa tu bye-bye? Bye-bye. Kena nyanyi lagu, hai bye-bye. Okey. Ha? Okey. Terima kasih. Thank you so much. Ha. Okey. Okey, lagu malam ni lagu puas hati. Okey tak? Baru praktis. Nak lagu jenem-jenem Nadia? Ha. Okey, nak A+ boleh PM saya katanya Harmona Hussein. Ha. Okey, so hari ni live nak, kami ditaja oleh DRMZ A+. Okey. A+ ni adalah chewable tablet dengan campuran madu dan juga delima. Buah kismis. Okey, bahan-bahan. Durian Belanda. Orang nak cakap ni. Durian Belanda je kak. Cuba baca bahan-bahan apa yang ada dalam ni. Ha. Okey, coklat, durian Belanda. Ni apa ni? Baca daripada atas. Biloba tu apa? Ha, baca je lah. Kismis. Abatu sauda. Abatu sauda ni memang untuk memang dan bahan-bahan sunnah, utama kurma, dia, bahan delima, utama madu. Dia kurma, delima dan juga madu. Dan juga ada coklat. Madu tau, bukan madu lain. madu lain tu memang kena. tu. Okey. Boleh tu. Ada berani. Enggak takut ah. Wah. Okey, cara pengambilan dia. Ha? Oh, okay. Alright. Orang Batu Kawan. Hai. Ha. Salam terbaik. Terima kasih.
Murah-murah, nak harga murah. Ha, mai sini, stokis DRMZ A+. Okey, anda boleh dapatkan apa di semua ejen-ejen sah A+. Okey, jangan lupa dapatkan sebabnya chewable tablet ni memang A+. Chewable tablet ni sangat bagus dan sangat sedap. So kalau untuk anak-anak anda yang berumur 1 tahun ke atas yang dah boleh makan coklat tu, boleh bagi. Okey, so kalau dah boleh makan tu memang boleh bagilah. Okey. Sorry. Okey. Dari Thailand pun ada. Terima kasih. Kejap eh. Okay. Tersedak. Ada orang sebut tu. Salam Nadia, nak tidur terus jadi layan dulu. Terima kasih. Ha. Nadia boleh kasi nombor tu yang kat sini kat YouTube memang tak ada link eh. Cuba seorang admin kejap dia linkkan. Admin mana? Okey, kita nak buat lagu-lagu yang rancak. Hai, malam ni rancak je. Rancak je, kita rancak je. Sekejap, ada linkkan dekat ni ya. Okey. नजर आएगी एक दिन. Malam ni siapa nak, memang tak tidur lah kena lagu rancak. Mana nazar mana dia? Okey, ada tu lagi ya dia. Nazar dende use आएगी एक दिन वो मेरे सामने, उसकी याद ने मुझको आशिक बना के छोड़ा. के मेरी नींद में हाय बोली सी सूरत सातु. Sebab saya nak main muzik lagi, nak menyanyi, lepas tu mata nak tengok lirik. Ini skor pun nak tengok ni, sebelah ni. Mana satu ni? Chan Jupa please katanya. Chan Jupa? Boleh. Sekejap kita buat. Mela satu. Ha. Okay, so yang berada di YouTube, dekat bawah tu Nadia ada pin kan nombor. Boleh tengok kat situ ada nombor tadi. Boleh call ataupun WhatsApp WhatsApp nombor tu, okay? Tekan WhatsApp tu kan. Sebab ni. Okay, Big Boss. Siapa tu Big Boss? Big Boss tu abang. Sebab ni dia tak boleh pin, dia punya je boleh pinkan. Okay. Okay, tak apa. Ya, kita gatai tekak. Nadia kena cerita harga dia berapa tadi. Ulang balik. Harga dia. Okey, harga dia satu botol ni berharga RM59. Dan ada promosi. Kalau anda tengok dekat bawah ni ada promosi. Dua botol ni harga dia RM100. So anda boleh dapatkan. Jangan lupa dapatkan untuk anak-anak anda. Dan juga anda pun boleh makan juga. So dalam ni ada 50 tablet. Dan boleh makan satu hari 2 biji.
Okey, dan boleh diambil pada bila-bila masa sahaja. Senang nak simpan, simpan jadi kat tempat yang kering dan juga sejuk. Okey? Ha. Okey. Hai la. La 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 la. Tere be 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 be. Abang behave, behave, behave. Abang behave. Behave. Nazar, nazar, dunde usse, meri nazar, aayegi ek din, wo mere samne, uski yaadon ne mujhko aashiq bana ke choda, aankhein meri दुन में ख्वाबों से रिश्ता जोड़ा ना उसको पता है ना उसको खबर है मैं उस पे फिदा इस कदर नजर नजर धुंधे उसे मेरी नजर आएगी एक दिन वो मेरे सामने मेरी नजर तेरी नजर
आएगी एक दिन वो मेरे सामने, आएगी एक दिन वो मेरे सामने। ये habis dah. Tersedak Nadia, Allahu akbar. Tu dia lah, tu dia lah. Tu tu lah. Baik. Ha, apa tu? Makan pula. Ada orang sebut tu. Okey. Kejap eh. Okey, baiklah. Live kita hari ini ditaja oleh DRMZA+, iaitu chewable tablet dengan campuran madu dan juga delima. So dekat dalam ni bukan sahaja ada madu, bukan sahaja memang ada bagus untuk anak-anak kita. Dia ada kurma, ada habatus sauda, kismis, ginkgo biloba, durian Belanda dan juga coklat. Dan juga dia dimaniskan bukan dengan gula biasa tapi stevia. Stevia, gula stevia. Stevia ni dia bagus untuk orang-orang yang ada kencing manis. Darah tinggi. Bukan kerja mana sayang? Gula. Dia macam gula. Tapi dia gula yang sihat lah. Okay. So untuk A Plus ini boleh dimakan daripada umur 1 tahun ke atas. Okay. 1 tahun ke atas. Okay, semua peringkat umur boleh ambil. Boleh ambil A Plus ni sebab dia sangat-sangatlah sesuai. Terutama sekali khasnya adalah untuk kanak-kanak yang masih lagi bersekolah, untuk anak-anak yang masih lagi belajar kan, daripada sekolah tadika sampailah ke universiti. Okay, so dalam ini memang dia punya bahan-bahan memang sangat-sangat bagus kerana ia meningkatkan imuniti badan dan juga boleh meningkatkan daya ingatan. Dia juga baik untuk jantung dan juga otak. Yeah. Okey, so jangan lupa dapatkan satu botol berharga RM59 sahaja. Ada 50 biji dalam ni. Dan kalau anda beli dua, anda dapat RM100 dengan harga promotion. So banyak ejen-ejen di RMZ yang ada dekat bawah ni, kat komen ni. Anda boleh dapatkan dekat mana-mana sahaja di seluruh Malaysia. Yang juga berada di YouTube, Nadia dah pinkan nombor tu. Anda boleh hubungi nombor tu untuk dapatkan A+. Okey, jangan lupa. Jom kita sama-sama bantu anak-anak kita untuk lebih berjaya, okey? Bantu mereka untuk jadi anak-anak masa depan yang cerah. Alright. Jom untuk lagu yang seterusnya, lagu apa tadi abang? Patawatum kona. Ha, lagu. Memang lagu ni memang sedap dia kan? Na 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 na. Mana pergi lirik dia, peliklah Nadia. Nadia delete buang kau. Cuba cari slow, kadang lirik tu kena tulis tu betul-betul. Kena cari tak jumpa. Okay. Oh, lagu yang hak duet dengan Gula Anmol lagu. Lagu ni duet sebenarnya. Ha? Sekejap lagi aku nak punya lagu ni. Muhabbat kini jati muhabbat. Okay. Ni okay. Abang kena nyanyi, boleh nyanyi tak?
तुम्हारा मैं ख्वाब हूँ, तुम्हारा अरमान हूँ, तुम्हारी धड़कन हूँ, ये तुमने न जाना। तुम्हारा मैं ख्वाब हूँ, तुम्हारा अरमान हूँ, तुम्हारी धड़कन हूँ मैं, ये तुमने न जाना। Assalamualaikum, jumpa lagi dengan fans dari Indonesia. Mana dia, mana? Ah, Laldu petanya. Ah, nak lagu Laldu Patah bang. Dari semalam lagi. CMF Mubarak ni daripada Indonesia. Ah, terima kasih kerana sudi menonton kami pada malam ini. Hari ini live kami ditaja oleh DRMZ A+. A+. Ah, okey. So banyak kebaikan A Plus ni, mana-mana agent, mana-mana yang ingin mendapatkan A Plus, anda boleh klik je nombor dekat bawah dekat yang dah ada ni. Dia punya admin dia. Ataupun dekat mana-mana agent yang sah yang ada dekat ruangan komen ni. Jangan risau, anda boleh dapatkan. Kat mana saja anda duduk di pelusuk Malaysia ni, anda boleh dapatkan A Plus, okey? Kejap, anda cari lirik dulu, Abang Wan sambung. Lagu ada lagu solo abang? Ha?
Sambil-sambil tu boleh order, siapa yang nak order A Plus tu, dekat situ ada nombor WhatsApp, boleh klik kat situ lah. Okey, Nadia, ada lagu yang solo, lagu apa yang abang nyanyi? Ha? Kita nak buat lagu yang lagu lagi-lagi. Ha, maksudnya lagu ni lagi-lagi pun lama tak nyanyi. Selalu nyanyi tiga orang lah. Dengan Abang Hafiz. Boleh, boleh, boleh. Sementara kita tunggu lagu Peram, kita dengar lagu Lagi-Lagi. Lagi-Lagi pula. Salah pula. Peram. पैगाम दे रही है ये शाम, दलते दलते बनती है जिंदगी में हर बात बनते बनते। पैगाम दे रही है ये शाम, दलते दलते बनती है जिंदगी में हर बात बनते बनते। हम सफर के बिना तो मजा आए ना, हम सफर के बिना तो मजा आए ना। जिंदगी में अकेला रहा जाए ना, कोई हमें मिलेगा ऐसे ही चलते चलते। बनती है जिंदगी में हर बात बनते बनते। पैगाम दे रही है ये शाम, दलते दलते बनती है जिंदगी में हर बात बनते बनते। साज दिल चढ़ते
मुस्कुरा कर कोई साज दिल छेड़ते मुस्कुरा कर कोई देख ले हमको नजर उठा कर कोई हम हक हो न जाए यूं आह बढ़ते बढ़ते बनती है जिंदगी में हर बात बनते बनते पैगाम तेरे ही है ये शाम चलते डलते बनती है जिंदगी में हर बात बनते बनते हर बात बनते बनते हर बात बनते बनते हर बात बनते बनते berapa banyak dah? Iyalah. Sekarang tu pun ada juga. Dari mana kau dah? Lupa. Ya. Saya nak buat saya buat dah. Ayegi pun lama tak buat dah. Kan? Oh. Lagu sama je, filem sama je. Lagi-lagi. Ha. Okey. Ha, terima kasih. Salam di apa ni? Cantik manis nak request lagu filem Arzu. Ha, tak ingat nama katanya lagu apa. Okey. Okey, so hari ni live kita ditaja oleh DRMZ A Plus chewable tablet campuran madu dan juga delima. Delima buah kismis. Ya, yeah. Okey. Ha, durian dalam ni Belanda. Ada madu. Delima, kurma, habatus sauda, kismis, durian Belanda dan juga coklat. Okey, so bila dalam kita ni makan tu rasa coklat. Ya, betul. Kurma, dengan kurma dan tu. Dan dia memang rasa sangat sedap. Dan dia juga dimaniskan oleh stevia. Ha, nak lagi? Nak lagi sebiji? Ha, okey. Nak bagi suara power sikit. Betul lah power lah suara bawah malam ni. Nyanyi seorang-seorang pun. Allahu akbar. Eh, cepatlah. Sabarlah, ambil satu je. Lombek lah. Apa ni? Satu je. Dia makan satu. Tadi makan satu, sekarang makan satu lagi. Mak jemkuat salah saham. Ya, ha. Sedap tak bang? Sedap. Sedap kan? Coklat. Ha, sedap, sedap. Kalau orang tua, orang tua. Kalau orang tua, macam saya lah. Makan sedap. Apatah lagi kanak-kanak kan, ha, anak-anak ha, memang bagus, okay? So ia memang membantu anak-anak anda lebih bertenaga, lebih cergas, lebih apa ni, lebih daya ingatan lagi kuat. Ha, so bagilah anak-anak anda cuba A Plus ni. Ha, bahkan banyak mana pun okay, tak ada masalah katanya. Ha. Tapi disarankan ambil 2 biji satu hari, tak kisah bila-bila masa sekalipun. Okey, so ia akan membantu anak anda lebih cergas, bangun pagi nak pergi sekolah tu, laju je bangun. Kan? Ha. Lepas tu belajar pun senang ingat. Ha, insya-Allah dengan doa ibu bapa tu dia rasa lebih mujarab. Okey, jangan lupa teruskan makan, okey? Alright. Jangan lupa beli A Plus ni. Ha, jangan lupa dapatkan dengan harga yang istimewa. Harga sebotol RM59 sahaja. Kalau anda beli 2 botol ni, anda akan dapat harga promosi RM100 sahaja. So dalam ni sangat-sangat banyak. Dalam ni ada 50 tablet. Ha, okay. So satu botol ni boleh tahan dalam sebulan lebih lah. Ha, kan? So kalau ada ramai anak ramai tu, kena beli lebih sikit. Janganlah beli 2, beli 4 terus.
Okey. Ha, mai katanya. Ha. Okey, boleh klik nombor yang Nadia pinkan di bawah ni ataupun anda boleh dapatkan di semua ejen yang yang komen dekat bawah live Nadia hari ni. Okey, jangan lupa teruskan share, teruskan like, teruskan follow Nadia Farshah. Insya-Allah anda takkan rasa kecewa. Kan abang kan? Ha, boleh dengar lagu Hindustan. Pasti kita nak buat kat page pula tak? Ya, okay. InsyaAllah nanti next jangan lupa boleh follow page Nadia. Sebab kalau buat kat page, nanti dia ada bintang-bintang tu. Nanti ada orang tanya, kenapa tak ada bintang-bintang? Ha, nanti lepas ni kita buat boleh ada bintang-bintang. Dekat page baru ada benda tu. Okay, jom. Bagus, seronok lah siapa main bintang. Ya, boleh terkatakan bintang. Dan memang akan ada istimewa lah nanti kita nak promo. Page apa nama tadi? Nadia Farshah Dilhanaris. Okay. So DRMZ A Plus ni solusi untuk anak lihat bangun pagi, tidak fokus dan selalu ngantuk dalam kelas. Betul. So dia adalah solutionnya, okey? Kata hidung pula. Okey, jom. Lagu ini daripada filem Lagi-Lagi, lakonan Kajol, Saif Ali Khan dan juga Akshay Kumar. Sepatutnya lagu ini dinyanyikan oleh 3 orang, kita layan ke 2 orang. लगी है ये दिल की लगी न समझो इसे दिल लगी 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 है ये दिल की लगी न समझो इसे दिल लगी मैंने जो चाहता मिल गई वो खुशी समझो इसे दिल लगी मैं तो बड़ा हेला वन टू थ्री मैं तो बड़ा नादान समझा नहीं प्यार क्या है करता रहा आवारगी ना जाना कैसी वफा है लगी है ये दिल की लगी ये दिल न समझो इसे दिल लगी जब प्यार हो दिल में बसा जन्नत लगे सारा जहां सबसे बड़ा धनवान हो जिसको मिले उल्फत यहां
किसका है बंदगी लगी लगी है ये दिल की लगी न समझो इसे दिल लगी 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 है ये दिल की लगी न समझो इसे दिल लगी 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 है ये दिल की लगी न समझो इसे दिल लगी Terima kasih. Ah, terhibur tak? Terhibur tak? Dah cakap lagu rancak malam ni. Okey abang, Nadia rasa kan kita kena tunaikan permintaan dekat YouTube. Okey. Okey. Jangan minta lagu apa tadi? Lagu Lardu Petta, boleh tak? Lardu Petta? Ya. Yeah. La tak tahu apa. La tak tahu apa? Apa pula cerita? Apa pula? Apa? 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 Ada. Kenapa ni? Ada. Okey. Boleh, insyaAllah boleh. Kejap. Ya, yeah, mana. Ada mana. Apa tengok lagu apa ni? Ha? Di manakah huruf L? Oh, ayegi. Semua setel lagu tu ya? Eh? Kamu jo. Okey. Alright. Kejap bang. Ha, kita cerita dulu bang. Okey, okay, hari ni live Dilhan Aris ditaja oleh DRMZ A+. Jangan lupa dapatkan A+ chewable tablet dengan campuran madu dan juga delima. Tapi bahan-bahan utama dalam ni ada banyak lagi sebenarnya. Ada coklat, ada madu, kurma, buah kismis. Itu memang sedap. Buah kismis, habatus sauda. Makanan-makanan sunnah yang betul. Yang Nabi sarankan untuk kita makan. Makanan tu memang makanan ni memang bagus. So memang bagus. Tu macam-macam ada promotion dekat bawah tu, jangan lupa dapatkan dekat ejen-ejen yang sah. Okey, harga memang sangat berbaloi pada Nadia sebabnya ada 50 tablet dalam ni. Satu botol RM59, dua botol RM100 harga promotion. So memang promotion. Mematu sebab Nadia dah ada baca tengok testimoninya bang. Ada apa tu yang ni memang ada diluluskan oleh KKM. Sebab ada apa anak-anak yang tak, yang lambat bercakap, bila makan benda ni yang membantu mereka dapat cepat bercakap. Dan anak-anak ada yang disangka autism, lepas ambil A+ ni alhamdulillah dah sembuh. Rupanya bukan autism, dan sebab ia membantu untuk meningkatkan daya ingatan dan meningkatkan apa ni fungsi otak anak-anak. So dia memang sangat-sangat bagus. Dan dia dah tengok testimoni dia, memang alhamdulillah memang dapat membantu anak-anak yang ada masalah lambat bercakap. Apa ni, sebab kadang-kadang bila umur setahun 6 bulan, Nadia memang akan buat saringan autism untuk anak-anak ni. Okay, so kita akan suruh jawab soalan. So kalau ada masalah autism, memang kita akan refer kepada doktor. So salah satunya adalah kalau ambil A+ ni, dia akan membantu anak-anak anda untuk tidak mendapat masalah dengan otak mereka. Yeah, sebab ia membantu untuk meningkatkan fungsi otak anak-anak. Okay, so jangan lupa ia juga akan membantu anak-anak anda lebih fokus dalam kelas, tak susah bangun tidur, dan juga meningkatkan imuniti badan, which is dia akan mengurangkan anak-anak anda mendapat jangkitan ataupun sesema atau demam macam tu. Okay, so jangan lupa dapatkan A+ ni. Jangan, Nadia rasa memang takkan kecewa sebab memang sedap, anak-anak mesti akan suka. Okay, so untuk lagu yang seterusnya, lagu ini daripada filem daripada filem Mujisir Shadi Karoge yang dibintangi Salman Khan. Ya, dibintangi oleh Salman Khan. Something ko Salman Khan dia, bukan something, dia Panas Baran. Aksyen ni datang, maknanya Aksyen ni sebenarnya kawan baik dia masa kecil, tapi dia tak kenal. Okay.
So, kejap Abang Adin tanya, dari umur setahun sehingga lanjut usia katanya. Ya, memang boleh makan. Boleh. Semua tadi boleh ada makan. Tanya, umur 60 tahun boleh makan ke? Boleh. Boleh. Lagi bagus makan. Sebab makanan sunnah kan. Lagi ni, bagus. Dia tak larang umur berapa. Betul. Budak-budak lagi bagus. Memang untuk... Umur 60 tahun pun boleh makan sebab dia membantu meningkatkan imuniti dan juga fungsi jantung juga otak. Memang bagus. So jangan lupa dapatkan A+, okey? Okey, jom lagu ni kita tunaikan dengan permintaan di YouTube channel, okey? Daripada Indonesia orangnya, jauh. Ha. Okey, jangan lupa di-share ya. मुझे दे दे
के तुझे दिल देगा वो मगर अपनी जान देगा वो उड़ गया रे तेरा हवा के झोंके से तुझे कपिया ने देख लिया हाय रे धोखे से मन के मुझे दिल देगा वो मगर मेरी जान लेगा वो मन के तुझे दिल देगा वो मगर अपनी जान देगा वो daripada YouTube. Ha. Baik, terima kasih banyak-banyak anda kepada anda semua yang masih lagi sudi bersama dengan kami pada malam ini. Okey, hari ini live di Lahanaris ditaja oleh DRMZ A+. Ha. Ada yang tanya macam mana dia punya bentuk dalam tu? Bentuk dia adalah seperti tablet. Ha, okay, so ini ada tunjuk sekejap. Ya, macam nak kata macam ubat kan, tapi besar macam panadol tu. Ha, panadol. Panadol yang bulat. Yang bulat, yang panadol yang sekejap ni dah tunjuk. Ha. Nak pegang. Okey. Ya, hello hello hello. Hi hi. Ada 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 ada. Tunjuk sana. Kejap ni dekat ni mana? Yeah, yeah. Ah, nampak tu. Tak masuk lagi nanti. Okey, nampak tak? So ni dia punya packaging. Okey, nampak tak Nadia dah, Nadia tunjuk dekat skrin, dekat kamera tadi. Nampak kan? Ha. Di mana terai? Salah pula. Lagu ni susah nak sebut tu. Okey, perasa coklat. Ha, katanya search je keluarlah. Ha. Kan? Okay, so boleh PM. Ha, ni daripada Nadia pinkan pula daripada Penang eh, kalau nak dapatkan. Ha, ejen Penang. Nadia pinkan dekat bawah tu. Masa sangat mencemburui kita, abang. Ha. Ha ni? Okay. Tu katanya, ha, siapa? Hai Shirul, nak harga kasih sayang boleh PM dia, okay? Banyak ejen-ejen sah di RMZ ni anda boleh dapatkan. Terus je, boleh tekan je klik link tu, anda boleh terus dapatkan A+ ni. Sangat sedap, sangat bagus untuk anak-anak anda dan juga sangat sesuai untuk semua peringkat umur. Okey, Nadia tak tipu, memang Nadia dah makan, memang sedap. Memang memang berbaloi untuk anda beli dan sangat-sangat bermanfaat untuk anak-anak anda dan juga anda. Okey? So, boleh dapatkan di semua ejen-ejen di seluruh Malaysia, okey? Mana lagu Nadia masa mencemburui kita? Siapa tu? Ha, sasol lagi cakap. Sabarlah. Abang pun tengah praktis. Kena praktis. Tak boleh. Yes. Lagu ni susah. Yalah, tak ada key. Okay. Dan share. Thank you, Nurul Ain.
Terima kasih Nora Bacu. Dekat YouTube boleh dapatkan dekat Hadi Bakar, okey? दीवाना तेरा कसम यही काई तेरे कदम में झूमती बहार बिछा दूंगा जो तू मिल जाए गजब हो जाए तेरी दुनिया में खुशियों के मेले लगा दूंगा दीवाना तेरा कसम यही काई तेरे कदम में झूमती बहार बिछा दूंगा जो तू मिल जाए गजब हो जाए तेरे दुनिया में खुशियों के मेले लगा दूंगा ओ हसीना साथ जीना दोस्ती का हाथ दे दे ओ हसीना दिल तो जीना दोस्ती का हाथ ले ले दीवाना तेरा है कसम यही काए तेरे कदमों में झूमती बहार बिछा दूंगा जो तू मिल जाए गजब हो जाए तेरी दुनिया में खुशियों के मेले लगा दूंगा आसमानों पे यही खेल लिखा नम तेरा ही है मुझसे जुड़ा आसमानों पे यही है लिखा नम तेरा ही है मुझसे जुड़ा तू तो पढ़ कर के भी अनजान है ये सताने की है पहचान है जिद यही है तू मेरी है अरजू ये आखिरी है बड़ा मुश्किल मेरी जात जग समझाना जीवन तेरा है कसम यही काहे तेरे कदम में झूमती बहार बिछा दूंगा जो तुम मिल जाए गजब हो जाए तेरे दुनिया में खुशियों के मेले लगा दूंगा अब इस दिल का दुखाते हैं क्यों दूर यूं कतरा के जाते हैं क्यों अब इस दिल का दुखाते हैं क्यों दूर यूं कतरा के जाते हैं क्यों कुछ कमी हम में जो हो तो बता दे हम तो खुद को भी बदल के दिखा दे बात जो भी आपकी है सर झुका के मन ली है प्यार इतना करने वाला पाएंगे कहाँ दीवाना तेरा है कसम यही कहे तेरे कदमों में झूमती बहार बिछा दूंगा जो तू मिल जाए गजब हो जाए तेरे दुनिया में खुशियों के मेले लगा दूंगा ओ हसीना साथ जीना
dosetika hatede oh hasina dil to tina dosetika hat lele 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 nanti dah habis dah. Apa lagi buat ni? Baru nak feeling terkejut kita. Terkejut. Ha. Suka buat macam tu kat I tau. Aduh. Susah kan lagu ni? Ya. Yeah. Aduh. Sisyak ke? Dalam main sisyak mana? Baik, terima kasih. Terima kasih kepada semua yang masih lagi bersama dengan kami. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi menyokong kami sampai hari ini. Dan juga terima kasih kepada DRMZA Plus kerana sudi menaja live kita pada malam ini. Thank you so much. Okay, hari ini memang kita ditaja oleh A Plus, DRMZA Plus. Okay, chewable tablet dengan campuran madu dan juga delima. Yeah. So, Nadia harap anda semua yang ada anak-anak sebab kecil. Sebab ini kita kena cakap sambil nyanyi, cakap sambil nyanyi. Kita ditaja oleh DRMZA. A+. So, semua yang ada anak-anak dekat rumah kan, dapatlah beli A+ ni dan beri anak anda makan. Amalkan A+ ni sangat bagus kerana bahan-bahan yang ada dalam ni adalah bahan-bahan makanan-makanan sunnah yang memang bagus untuk anak-anak pergi sekolah kan, untuk membantu anak-anak anda cergas, minda dan juga badan kan. So memang tak rugi kalau anda dapatkan A+ ini. Memang sangat-sangat bagus ya. Nadia rasa kalau anak-anak makan mesti confirm memang suka, memang sedap. Rasa dia macam makan coklat daripada anda bagi daripada anda bagi makanan yang gula-gula yang tak sihat tu, lebih baik anda bagi makan A+ ni sebab sama je. Kalau makan coklat pun sama je, rasa memang rasa macam coklat. Memang sedap. Okey, Anwar Sudin daripada YouTube, boleh tahu tajaan macam tu berapa ya kos? Alamak. Boleh PM Nadia. Okey, boleh PM Nadia. Nanti Nadia bagi macam mana caranya. Okey. Nadia harap anda semua boleh dapatkan A+ ini. Memang tak rugi. Memang Nadia suggest sangat-sangat. So, boleh makan di semua peringkat umur. Umur 1 tahun dan ke atas. Gula yang ada dalam ni pun menggunakan gula stevia. Alright, masa sangat mencemburui kita. Kita ada beberapa minit lagi untuk nak kita habiskan kita punya show malam ni. Medley tu. Okay. Kejap tengok. Okay. So jangan lupa dapatkan ya. DRMZA+, chewable tablet campuran madu dan juga delima. Harga satu botol ni RM59 sahaja. Kalau dua botol harga RM100 sahaja. Promosi. Cepat-cepat dapatkan. Siapa cepat dia dapat. Ya, jangan lupa dapatkan. Siku lipat. Siapa cepat dia dapat. Dulu pantun okay. Budak-budak lu kan. Kat sekolah lu. Tu ada lagi. Siapa nak jadi ejen katanya. Siapa nak jadi ejen boleh je klik. Nampak. Bawah ni. Dah ada peluang. Siapa yang nak jadi ejen. Ya, betul. Memang sebab produk bagus kalau anda produk jadi bagus, ejen, kalau anda cepat. Jual memang bagus. Memang memberi sambil-sambil kita menjual, sambil-sambil kita membantu kan. So memang baguslah. Okey. Baik. Untuk lagu yang seterusnya, lagu apa kita ni bang? Kali Nagin. Lagu daripada filman. Lagu daripada filman. Kali Nagin. Lakonan siapa bang? Amir Kumat, kami Amir Khan. Lagu yang dinyanyikan oleh Udi dan Narayan dan juga Alkaya. Anuradha kan? Yeah. Anuradha kan yang nyanyi lagu ni? Ke Alka? Abang tak tahu. Abang tak tahu. Tapi pasal Anuradha. Ya, yeah, Anuradha kan. Sebab dalam filem tu semua kontrak tu memang Anuradha. Kusyur semua kan? Betul. Dia artis dalam filem ni. Dia kalau dia ambil penyanyi tu memang satu filem tu lah lalunya. Okey. So dekat bawah ni ada depin kan siapa nak jadi ejen. Boleh follow Zainur Akmal. Ada lagi macam-macam, ada ramai lagi.
betul lagu dalam kapal krus. Lagu dalam kapal krus tu lagu Masyai Biar. काली नागिन के जैसे जुल्फे तेरी काली काली, सागर को मोती और सूरज को दे देती लाली। काली नागिन के जैसे जुल्फे तेरी काली काली, सागर को मोती और सूरज को तू देती है लाली। देखे जो तुझको मन मेरा बोले, मन में बसी है तू होले होले। काली नागिन के जैसे जुल्फे तेरी काली काली, सागर को मोती और सूरज को तू देती है लाली। Biasalah. Oh,
कितना प्यारा है ये प्यार, प्यारा प्यारा हुआ है पहली बार, होता है एक बार, फिर ना होगा ये दोबारा। चुराने वाली मेरी कातिल, ये दिल तुझ पे आया है आते आते, दर्दे दिल तो जाते हैं जाते जाते, जागे हैं सोए हैं कैसी तन्हाई है, मस्ती सी चाई है, ये मौसम है प्यार के काबिल। हाय मेरा दिल चुरा के ले गया, चुराने वाला मेरा कातिल। अब तो काटे ना काटे प्यासी रातें, कुछ कुछ होता है सुन के ऐसी बातें, बेचैनी सहने दे पलकों में रहने दे, कैसी तन्हाई है तेरी राहों में है, जाने जा रहा मेरी मंजिल। हाय मेरा दिल चुरा के ले गई, चुराने वाली मेरी कातिल। Campuran madu dan juga delima. Okey, dalam ni ada makanan-makanan sunnah digabungkan menjadi satu. Dan ada dalam ni ada madu, delima, kurma, habatus sauda, kismis, durian belanda dan juga coklat sesuai untuk anak-anak. Ya. Dan juga sesuai untuk semua peringkat umur bermula daripada 1 tahun ke atas. Sekiranya anda ingin mendapatkan A+, anda boleh dapatkan
dengan ejen-ejen sah ataupun tekan link di bawah ini. Boleh tekan link kat bawah tu. Ya. Yeah. WhatsApp tu kepada yang admin, ejen tu. Ejen sah. Okey. Sambil-sambil kita berhibur, sambil kita dapat manfaat dengan apa ini, dengan ilmu dan info-info sihat. Okey? Jom kita teruskan live kita malam ni dengan segmen terakhir. मस्ताना मौसम है रंगीन नजारा धड़कन क्या कहती है समझो इशारा आज से जाने मन दिल है तुम्हारा आज से जाने मन दिल है तुम्हारा मस्ताना मौसम है रंगीन नजारा धड़कन क्या कहती है समझो इशारा आज से जाने मन दिल है तुम्हारा आज से थोड़ी थोड़ी मैंने तुझसे प्यार किया है मानो और जाना तुमने मुझको कितना बेकरार किया है मुश्किल कोई भी तो ना जाने हम कैसे दीवाने हुए दुनिया में ना कोई तुमसे प्यारा धड़कन क्या कहती है समझो इशारा आज से जैसे जाने मन दिल है तुम्हारा लगता है होगा नहीं तुम भी गुजारा धड़कन क्या कहती है समझो इशारा आज से जाने मन
दिल है तुम्हारा आज से मस्ताना मौसम है रंगीन नजारा धड़कन क्या कहती है समझो इशारा आज से जाने मन दिल है तुम्हारा आज से lupa kat situ bila hai tumhara dan lain kok nana kat ya ah medley lagi andai kita jangan keluar daripada grup jangan keluar daripada grup Nadia pandai rap Pandai. Cili-cili padi, ibu rendah kali. Cili-cili padi. Okey, ini adalah segmen terakhir. Jangan lupa dapatkan A+. Terima kasih kepada DRMZ kerana sudi menaja live kami pada malam ini. Dan jangan lupa anda, jangan lupa dapatkan A+. Sesuai untuk anak-anak anda dan juga anda. Okey. So, kalau anda ingin dapatkan, jangan lupa dapatkan dengan ejen-ejen sah. Tak boleh eh? Apa dah Nadia ni? Semua tak boleh. Tu tak boleh, ni tak boleh. Hati atau cukup. आजा तुझे को पुकारे मेरे गीत रे हो मेरे मितवा मेरे मीत रे आजा तुझे को पुकारे मेरे गीत रे हो मेरे मितवा चकोरी की कहानी प्रेम कहानी चांद चकोरी की प्रेम कहानी प्रेम जगत में है सबसे पुरानी Thank you.
sebut perkataan ni dia. Dia ada Tuhan dia tu. Ha, kita ubah Adam Hawa. Kalau orang menyanyi pun pakai hantam je, aku tak tahu. Baik, itulah dia akhirnya lagu medley kita. So kita akan berhenti setakat minggu, ini. Minggu depan nak nyanyi lagu lain pula yang. InsyaAllah kita try cari lagu lain. Lagu baru. Okey. Ada yang minta ada nyanyi lagu apa, Tabah Hogei. Oh, ada orang minta lagu Dingri Dinggale Minachi Dingri Dinggale. Okay, so sekiranya anda ingin mendapatkan A+, DRMZ A+, Chewable Tablet ni, jangan lupa dapatkan. Satu rumah kena ada satu. Ataupun dua. Ataupun satu anak, satu botol. Macam tu.
Okay. So terima kasih kepada DRM Zack, A+, kerana sudi menaja live kami pada malam ini. Terima kasih. Ya, terima kasih banyak-banyak. Semoga anda dimurahkan rezeki, dimurahkan rezeki kepada semua ejen-ejen DRM Zack. Di dalam YouTube ni lah. Ya, yeah, YouTube dan juga Facebook. Semua sekali. Ya, yeah, terima kasih banyak-banyak kerana masih lagi bersama dengan kami. Dan terima kasih juga kepada semua yang dah dapatkan A+. Jangan lupa, yang belum dapatkan, jangan lupa klik link di bawah ni. Ataupun mana-mana ejen-ejen sah DRMZ A+. Jangan lupa dapatkan. So memang sangat bagus untuk anak-anak anda dan juga sangat bagus untuk anda juga. Yang berada di YouTube, ada nombor kat situ, Nadia pin kan. Boleh klik kat nombor tu, okay. So jangan lupa dapatkan A+. Ha, chewable tablet dengan campuran madu dan juga delima. Memang sedap. Sangat kalau budak-budak sedap. Cukup suka. Betul. Memang coklat lah. Daripada anda beli gula-gula kan, yang tak bagus tu, lebih baik anda bagi A+ ni. Lagi ni bagus. Makanan sunnah. Ya, betul. Dalam ni ada cukup lengkap dengan makanan sunnah. Ada madu, delima, kurma, habatus sauda, kismis, durian Belanda dan juga coklat. Dan juga gula pun tak guna gula, dia guna gula stevia sebagai pengganti kepada gula tu lah kan. So Nada minta maaf sekiranya ada salah dan silap, tersalah kata, ampun, maaf dipinta. Okay, jangan lupa teruskan bersama dengan Nadia lagi. Dan ingin diwar-warkan di sini, Nadia dan juga Abang Awan selepas ini akan buat live di page, iaitu page Nadia Farshah Dilhanaris. Nanti Nadia bagi tahu macam mana caranya, anda boleh follow dekat sana. So insyaAllah untuk next live kita akan buat dekat sana. Dan Nadia rasa lebih lagi ramai yang boleh follow Nadia dekat sana. Nadia ada 3 page sebenarnya, tapi sekarang ni yang aktif, yang boleh digunakan adalah Nadia Farshah Dilhanaris. Okay, nanti Nadia pinkan pula. Nanti dia akan bagi tahu macam mana caranya anda boleh follow Nadia dekat sana. Dan juga jangan lupa follow Nadia, subscribe YouTube channel Nadia di Nadia Farshah Dilhanaris juga. Okay, anda jangan lupa subscribe. Dan mana-mana siapa-siapa juga yang ingin buat produk review, jangan lupa boleh PM Nadia lepas ni. Okay, tak kira yang berada di YouTube pun nanti boleh PM Nadia dekat Facebook. Alright, nanti Nadia akan bagi tahu macam mana caranya. Dan Nadia minta maaf sekiranya ada salah silap, okay, untuk malam ni. Dan akhir kata daripada kita, Abang. Ham hera hi piar ke. Pir milenge calte. Tengah tulis list lagu untuk minggu depan. Cepatnya. Ya, dah ada orang bagi. Kita tulis je lah. Cepat betul. Okay semua. Assalamualaikum. Bye. Jumpa minggu hadapan. Jangan lupa tau. Bye. Love you all. Mwah.